Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabi Al-Amin Wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu Sambungan kita pada hari ini Tercelanya Keterpedayaan Hakikat dan contoh-contohnya iaitu uh, penyakit yang disebut dengan al-ghurur dalam bahasa Arabnya disebut dengan al-ghurur iaitu penyakit terpedaya ketahuilah bahawa firman Allah Subhanahu wa taala yang berkenaan dengan urur, firman, segala firman Allah yang berkait dengan urur di dalam Al-Quran Al-Karim, di antaranya dalam surah al Quran ayat 33 "Fala Falataghrannakumul hayatul dunya wala yaghrannakum billahi alghurur Maka janganlah sekali-kali kehidupan dunia memperdayakan kamu dan jangan pula penipu yakni syaitan turut memperdayakan kamu dari mentaati Allah Subhanahu wa ta'ala Jadi dalam ayat ini Allah Taala menyebutkan dua faktor aa, yang tidak seharusnya manusia ini dipedayai aa, oleh dua faktor ini yang pertama dunia dan yang kedua adalah al-ghurur al-ghurur yang diterjemahkan dengan syaitan nah wala yughrannakum al ghurur al-ghurur iaitu syaitan dan ayat yang berikutnya yang dibawa oleh pengarang kitab kita ini. Walakinakum fatantum anfusakum. Ayat ini berkait dengan orang munafik. Watarabastum wartabtum waratkumul amaniyu. Akan tapi kamu telah mencelakakan diri kamu sendiri dan diri kamu sendiri sikap kamu sikap nifak yang ada dalam hati kamu itulah yang yang binasakan diri kamu sendiri dan menunggu kehancuran kami orang beriman dan kamu ragu-ragu serta ditipu oleh angan-angan yang kosong walakinna fatantum anfusakum Akan tapi kamu sendiri Yang memfitnah diri kamu sendiri Yang ini merosakkan Membinasakan diri kamu sendiri Dengan sifat nifak Yang ada dalam diri kamu Watarabastum Dan kamu menunggu-nunggu uh, Tertimpanya kebinasaan Kekalahan kepada orang beriman walaupun kamu mengisytiharkan diri kamu dalam kelompok mukmin tapi kamu sebenarnya nifak kamu tidak setia bahkan kamu sentiasa mengharapkan orang beriman ditimpa kekalahan wa warat wartabtum dan kamu dibelenggu dengan keraguan wa warat kumul amani dan kamu ditipu ani warat ngurur kamu dipedaya oleh al-amani boleh uh, apa ni? Uh, angan-angan kosong. Ya, angan-angan angan-angan kosong. Hmm. Jadi kata pengarang kitab kita telah cukup menjelaskan tercela, tercelanya ketepedayaan. Jadi ayat-ayat di mana Allah uh, melarang kita jangan terpedaya bahkan binasanya orang munafik itu dengan sebab tu daya maka itu sudah cukup kata dia untuk menjelaskan kepada kita betapa bahayanya al-ghurur terpedaya ini setiap nas yang menyebutkan keutamaan ilmu dan tercelanya kebodohan adalah dalil atas tercelanya keter keterdaya keterpedayaan Ha, kerana tujuan ilmu tu adalah untuk manusia ini mengenali hakikat yang sebenarnya dan dia tidak terpedaya dengan kepalsuan. Itu maksud ilmu. Jadi semua nas yang menunjukkan kelebihan ilmu menunjukkan pada menunjukkan juga betapa uh, bahayanya uh, terpedaya itu. Kerana keterpedayaan merupakan ungkapan tentang sebahagian bentuk kebodohan. Kerana orang yang tidak bodoh, tidak jahil, dia tidak akan terpedaya. Hanya orang yang jahil saja yang tak akan terpedaya. Kebodohan jahil. Maksud kebodohan di sini itu jahil adalah meyakini sesuatu dan melihatnya tidak sesuai dengan apa yang ada. Ha, kejahilan ialah meyakini sesuatu dan melihatnya. Ha, mana melihat sesuatu ha, tidak sesuai itu pindah sikit. Ha, iaitu menyalahi dengan apa yang ada yang sebenarnya. Itu makna jahil. Jahil ialah meyakini sesuatu namun keyakinan itu menyalahi hakikat yang sebenar. Ha, itu makna jahil. Jadi terpedaya pun samalah. Orang terpedaya ialah orang yang diperdayakan oleh syaitan atau oleh dunia sehingga dia tidak melihat apa yang sebenarnya iaitu uh, akhirat. Sedangkan keterpedayaan kata dia adalah kebodohan itu sendiri. hanya sahaja tidak setiap kebodohan adalah keterpedayaan. Tetapi keterpedayaan al-ghurur itu terpedaya itu menuntut adanya orang terpedaya dan hal yang memperdaya. Jadi dia bezakan walaupun al-ghurur terpedaya itu adalah sebahagian daripada kebodohan. Namun dia bukan keseluruhan kebodohan itu sendiri. Kerana di sana ada kebodohan yang tidak masuk dalam terpedaya. Dan ini mungkin uh, yang dimaksudkan oleh ulama bahasa jahil ini, kebodohan ini dia ada dua jenis. Dia panggil jahlul basit dan juga jahlul murakkab. Jadi yang terpedaya itu ialah jahil, jahil murakkab Jahil basit itu biasalah. Hanya orang yang orang yang melanggar hakikat saja yang merasakan dirinya sebab tahu tidak ada kejahilan. Jadi sebab tu jahil ini merupakan satu benda yang biasa bagi manusia. Banyak benda yang kita tidak tahu. Ha, tapi jika sekiranya kita tidak mengetahui dan kita dalam yang sama kita merasa kita tahu, ha, itu yang dipanggil jahil murakab. Dan itu dikatakan terpedaya. Kita terpedaya. Sebenarnya kita tidak tahu pun tapi kita merasakan kita tahu. Itu dipanggil terpedaya. Jahil yang bersifat urur. Tapi kalau kita kita jahil dan kita sentiasa merasakan diri kita jahil, maka menyebabkan kita selamat daripada urur. Ha? Ya, karena apabila kita merasakan kita ni jahil, itu yang menjadi faktor pendorong kita untuk belajar, untuk untuk ilmu. Ya, jadi orang yang jahil, jahil murakab ini yang terpedaya ini adalah orang yang jahil dan dia dia jahil, ni dia jahil. Dia jahil. Dia jahil. Kemudian dia jahil lagi pula. Buah, bahasanya dia sedang jahil. Itu dia panggil jahil murakab. Jahil murakab inilah yang termasuk dalam urur. Adapun jahil basut. Maka itu bukan urur. Itu adalah perasaan yang baik. Yang akan menjadi pendorong kepada kita untuk kita menuntut ilmu atau mencari kebenaran. Jika kebodohan jadi, bila kita sebut uh, terpedaya, maka itu menuntut untuk kita mengetahui dua perkara. Nak orang yang terpedaya, kita mengenali orang terpedaya. Dan selepas ini, pengarang kitab kita ini akan menjelaskan beberapa kategori orang yang terpedaya. Termasuk ulama, kaya dan sebagainya. Dan yang keduanya, kita juga perlu mengenali... Faktor yang memperdayakan. Hal yang memperdayakan. Jika kebodohan yang dikait dan diakini adalah sesuatu yang sesuai dengan hawa nafsu. Sedangkan sebab yang menimbulkan kebodohan adalah keraguan dan perkiraan yang rosak. Yang dikira. Mana perkiraan andaian. Penilaian yang rosak. Yang dikira. Yang diang, namun dianggap sebagai dalil ada bukan dalil maka ia disebut kebodohan yang mengakibatkan ketepedayaan. Macam mananya kita menilai sesuatu sedangkan cara penilaian kita tu sebenarnya tak betul namun kita menganggap ia sebagai betul sebagai dalil yang penting kebenaran kita padahal dalil itu dalil yang tidak betul yang salah maka kata itulah yang dimaksudkan dengan ketepedayaan merujuk pada tadilah seorang yang dia sebenarnya jahil dan teba, tapi dia masakan dia dia benar. Ya dan dia ada bukti-bukti, dia meyakini bukti-bukti kebenarannya padahal bukti-bukti itu palsu. Ha, maka orang itu adalah orang yang terpedaya. Jadi kata dia ketepedayaan ialah ketertambatan jiwa kepada hal yang sesuai dengan hawa nafsu dan kecenderungan tabiat tabiat kepadanya kerana syubhah dan penipuan syaitan itu terpedaya. Ya, jadi orang terpedaya ni adalah orang yang ditambat oleh hawa nafsu. Dan juga kebiasaan dia hidup hidup dengan nafsu dan juga hidup dengan kebiasaan. Hmm. Dan kenapa dia hidup dengan nafsu dan juga tabiat kebiasaan? Karena syubhah dan juga tipu daya syaitan kerana dia tidak ada dia tidak diberi oleh Allah dengan dipanggil keyakinan ilmu yakin sebaliknya dia hidup dengan akidah yang syubhah keraguan yang penuh dengan keraguan dan juga dia dibelenggu oleh penipuan daripada daripada syaitan Jadi sebab itu tidak ada cara untuk kita selamat daripada keterpedayaan ini melainkan dengan kita sentiasa membaca Al-Quran, merenung Al-Quran, belajar daripada Al-Quran dan juga hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Sunnah Nabi. Maka Allah, karena Allah menurunkan Rasul untuk membimbing manusia supaya mereka tidak terpedaya dengan syaitan dan juga dengan dunia ini. Barang siapa yang meyakini bahawa hal tersebut baik di dunia dan di akhirat. Kerana syubah yang rosak. Maka itu adalah orang terpedaya. Yang mana dia meyakini sesuatu sebagai baik sama ada untuk dunia dan akhiratnya. Tapi sebenarnya dia adalah syubah. Bukan keyakinan. Mana apa yang dia yakini itu sebenarnya adalah keraguan. Maka dia sebenarnya terpedaya. Kebanyakan manusia mengira diri mereka baik padahal perkiraan itu salah. Jadi kebanyakan manusia terpedaya. Sekali pembentuk dan tingkatan keterpedayaan mereka berbeza-beza antara yang satu dengan yang lain. Sebab itu ada orang terpedaya dengan sebab agama yang palsu. Ada orang terpedaya dengan sebab um, ideologi. Dengan ideologi. Dia dipengaruhi oleh suatu ideologi yang yang dihasakannya benar tapi sebenarnya adalah palsu pembohongan salah jadi bagaimana untuk kita nak mengukur suatu kefahaman suatu aliran suatu ideologi suatu pembawaan pemikiran dan sebagainya itu salah itu dengan kita menimbangnya dari dengan menggunakan timbangan ataupun raja al-Quran dan juga sunnah uh, yang sahih itu saja yang boleh memberitahu kita. Kebanyakan manusia mengira diri mereka baik padahal perkiraan itu salah. Jadi kebanyakan manusia terpedaya. Sekali bentuk dan tingkatan keterpedayaan mereka berbeza-beza antara yang satu dengan yang lain. Sebahagian lebih berat berbanding yang lain. Tetapi keterpedayaan yang paling berat adalah keterpedayaan orang-orang kafir orang-orang yang bermaksiat dan orang fasik. Hmm. Sehingga akan mereka kekal dalam kekufuran. Mereka bergeluman dengan maksiat dosa. Dan kita sedia maklum bahasanya manusia disiksa oleh Allah dalam neraka di akhirat dengan sebab kufur dan juga dosa. Ya. Hmm. Ha, jadi sebab itu pentingnya kita mempelajari tentang masalah ini. Kemudian dalam tajuk berikutnya pengarang kita membawa kita pula uh, meneroka lebih jauh uh, dalam dengan mendedahkan manusia-manusia uh, yang terpedaya. Berbagai jenis orang terpedaya dan sebahagian golongan mereka. Yang pertama golongan yang menguasai ilmu-ilmu syari syariah dan aqliyah nifas safah. Mereka mendalami dan menekuninya. Tetapi tidak memperhatikan anggota badan. Tidak menjaganya dari bagi kemaksiatan dan tidak melaksanakan bagi ketaatan. Ini adalah salah yang berlaku pada kita inilah. Kita banyak belajar agama, berbahas. Tapi uh, tindak tanduk kita senantiasa men menyalahi syariat. Percakapan kita. Anggota kita tidak jaga dan begitu juga ibadat kita pun tak banyak. Tapi kita suka berbahas isu-isu agama yang berbahas isu-isu ya. khilafiah -isu, uh, dan sebagainya. Tapi hmm, bahkan kadang-kadang menjadi melampau lampau sehingga babi kemperdikayan sama, sama sebagainya. Jadi agama seolah-olah bagi kita hanyalah perbahasan, bukan amalan, bukan persiapan untuk akhirat. Maka itu disebut oleh Imam Al-Ghazali sebagai golongan yang pertama yang, yang ditimpa dengan hurur. Mereka terpedaya oleh ilmu yang mereka miliki. Mereka mengira bahawa mereka memiliki kedudukan insya Allah dan bahawa mereka telah mencapai ilmu yang membuat orang seperti mereka tidak akan disiksa Allah bahkan syafaat mereka kepada makhluk akan diterima Allah. Jadi mereka menganggap bahasanya kejayaan adalah pada ilmu semata-mata. Nak beri syafaat dengan ilmu. Bila alim saja boleh beri syafaat. Allah tidak akan menuntut dosa dan kesalahan mereka. Ini mereka menganggap dengan adanya ilmu semata-mata Allah tidak akan menuntut dosa dan kesalahan mereka kerana kemuliaan mereka sebagai alim di sisi Allah. Padahal sesungguhnya mereka itu berdaya. orang alim ini dia berjaya jika selagi banyak dengan dia ada kelebihan ilmu, kelebihan amal pun dia banyak. Mana ilmu menjadi anjambatan untuk dia beramal. Ha, barulah dia akan selamat. Tapi kalau ilmu semata-mata dan banyak ilmu yang dia dapat itu tidak diamalkan, maka dia boleh menjadi wabalun alaih. Mana bala dia panggil. Uh, apa ni uh, boleh menjadi bebanan pula pada kita sebagaimana diumpamakan Allah alul kitab ya. mereka yang menghafal Taurat tapi tidak mengamalkannya tidak melaksanakannya tidak melaksanakan hak-hak Taurat tuntutan Taurat maka seperti mereka seperti kalda yahmil asfar yang memikul lembaran-lembaran kitab Iaitu... Sama-sama tidak mengambil manfaat. Penat menghafal ilmu tapi tidak mengambil manfaat daripada ilmu. Walau yazbilal wallahul musta'an. Seandainya mereka memperhatikan dengan mata basirah. Dengan mata hati. Saya akan mengetahui, mereka akan mengetahui bahawa ilmu ada dua. Yang pertama ilmu mu'amalah. Dan ilmu tentang Allah dan sifat-sifatnya yang biasa disebut dengan ilmu ma'rifat. Ilmu mu'amalah yang di dalam kitab hiyaul Ulumuddin, dia bukan maksud mu'amalah, jual beli, uh, mu'amalah uh, dan sebagainya. Ilmu mu'amalah ialah ilmu syariat. Itu ilmu, ilmu syariat. Yang lawan kepada ilmu yang mengajar manusia bagaimana nak berhubung dengan Allah. Termasuklah ibadat dan sebagainya. Itu mu'amalah dan gandingan kepada ilmu amalah ialah mukasyafah. Di mana ilmu yang mendedahkan kepada manusia hakikat yang sebenar tentang kehidupan, tentang ketuhanan dan sebagainya. Itu mukasyafah. Jadi ilmu muamalah kata dia seperti mengetahui halal dan haram, mengetahui akhlak jiwa yang tercela dan terpuji, Diikuti cara mengobati dan menghindarinya, mengobati jiwa tercela dan juga cara menghindari kecelaan jiwa itu. Ia adalah ilmu yang tidak dimaksudkan kecuali untuk diamalkan. Sekiranya bukan kerana keperluan kepada pengamalan, ini saya ilmu-ilmu ini tidak punya nilai. Jadi ilmu muamalah di sini adalah jambatan, jambatan kepada apa ni uh, kepada amalan. Dengan kita, kita ada ilmu, maka kita tahu apa yang sepatutnya kita buat. Kita dapat mengenali jiwa kita. Dan seterusnya, kalau kita mendapati jiwa kita kotor, kita perlu buat sesuatu untuk bersihkannya. Itu dipanggil ilmu amalah. Bukan sekadar belajar. Kemudian teori itu ini dan sebagainya. Maka itu sebenarnya tidak mencapai maksud syariat daripada ilmu. Setiap ilmu dimaksudkan untuk diamalkan. Tidak ada gunanya ilmu tanpa amalan. Ini statement ini daripada Imam Ghazali ini inilah yang perlu kita tulis. Yang kita jadikan, kita gantungkan. Kita tampalkan di pintu rumah kita. Sentiasa berada depan mata kita. Setiap ilmu, kata Imam Ghazali, dimaksudkan untuk diamalkan. Ya tidak ada gunanya ilmu tanpa amal. Ya, setiap ilmu yang dimaksudkan dengannya adalah untuk di diamalkan. Ya, dalam bahasa Arabnya dia kata kullu ilmin yuradu lil amal. Fala qimata lahu dunal amal. Setiap ilmu dicari untuk diamalkan. Tidak ada nilai bagi ilmu dunal amal tanpa amalan. Sedangkan orang yang mendakwa ilmu makrifat seperti ilmu tentang Allah, sifat-sifat dan nama-namanya, tetapi mengabaikan amal dan mengsiasiakan perintah Allah dan hukum Allah, maka ketepedaian orang ini lebih besar lagi. Di mana Allah SWT menegaskan, Inna ma yakshallah min ibadul ulama. Hanya sahaja yang takut kepada Allah di kalangan hamba-hambanya adalah orang alim ulama. Ibn Nasr berkata, hmm, siapa orang alim ni? Orang takut pada Allah. Jadi, mana menunjuk kepada kita bahasanya, kalau dia ada banyak ilmu, tapi dia tidak takut pada Allah, di sisi Allah, dia tidak alim. Hanya dia ni orang yang bermaklumat. dipanggil. Orang yang bermaklumat. Dia sama macam komputer je lah. Macam software Asy-Syamilah Yang ada puluhan ribu jilid puluhan ribu ribuan jilid dalam Syamilah tapi Syamilah tak pandai untuk takut kepada Allah jadi begitulah juga orang yang menghafal ilmu tahu itu ini tapi tidak takut kepada Allah maka orang itu hanyalah orang yang bermaklumat bukan orang alim kerana Allah Taala menyebutkan dalam istilah dalam ungkapan Quran innamayakhsyallaha min ibadil ulama hanya saja yang takut kepada Allah di kalangan hamba-hambanya adalah ulama. Jadi ulama ni orang takut kepada Allah. Sebab itu Ibn Mas'ud berkata, takut kepada Allah cukuplah sebagai ilmu dan terpedaya ya, kepada Allah cukuplah sebagai kebodohan. Mana orang yang terpedaya ni cukup jahil untuk dianggap jahil walaupun dia banyak ilmu. Ha, tapi orang yang takut kepada Allah cukup itu sebagai ilmu untuk kita anggap dia sebagai orang alim. Al-Hasan yang Hasan Basri pernah diminta fatwa tentang suatu masalah lalu ia menjawabnya. Tapi kemudian dikata kepadanya, sesungguhnya para ahli fiqh kami tidak pernah mengatakan itu. Ha, jadi seorang soalan orang itu dia nak bandingkan Hasan al dengan ahli fiqh yang dia ketahui. Dia gunakan istilah fuqaha, faqih. Lalu Imam as al-Basri berkata, Apakah kamu pernah melihat orang faqih? Jadi seolah-olah Imam Hassan Basri dia merasakan bahawa dia sendiri jangan menemui orang faqih. Walaupun dalam masyarakat mengiktiraf banyak faqih. Masyarakat mengalir banyak faqih. Tapi dia sendiri tidak jarang menemui orang faqih. Sebab itu dia tanya, apakah kamu telah menemui orang faqih? Lalu dia menjelaskan. Kata dia orang faqih ialah orang yang sentiasa qiyamun lail. Puasa di siang hari dan zuhud terhadap dunia. Itu bagi dia orang faqih. Ha, hmm. nah, jadi kalau itulah takrifan faqih, memang jaranglah. Ya. Hmm. Kerana yang kita banyak bertemu ni adalah orang yang bermaklumat tadi. Ada pun orang yang alim. Iaitu yang disebut oleh Allah sebagai yang takut pada Allah. Ada orang yang faqih yang disebut oleh Imam Hassan Basri sebagai orang yang sentiasa berkiamu lahir, sentiasa berpuasa di siang hari dan zuhud pada dunia, ini jangan-jangan kita temui. Dalam kesempatan lain, ia yakni Imam Hassan Basri berkata, seorang fakih tidak akan menjilat dan pamrih yang tidak mempunyai niat yang tersembunyi dalam menyebarkan hikmah Allah, ilmu Allah. Jika diterima, ia muji Allah dan jika ditolak, ia juga muji Allah Ta'ala. Dia akan sampaikan apa yang dia disampaikan. Dia bukan menyampaikan apa yang dilihat masyarakat menggakinya. Dan apa yang dilihat menimbulkan kemarahan masyarakat atau pemerintah, dia senyap. Itu bukan orang fakih kata Imam Hassan al-Basri. Jadi seorang fakih adalah orang yang memahami perintah dan larangan Allah. Dan mengetahui apa yang dicintai, yang dibenci oleh Allah. Itulah orang yang berilmu pengetahuan. Ya, yang mana disebut oleh Nabi SAW. Majudilah bi khairan di fakih fiddin. Barang siapa yang Allah mendaki kebaikan untuknya insyaAllah jadikan dia fakih. Fakih dalam agama. Bukan fiqah sini. Nah, bukan hukum akan fiqah. Fakih dalam agama iaitu orang yang uh, dikurniakan ilmu agama. Itu Quran, hadis, atau wahyu itu sendiri. Sehingga menjadikan dia seorang yang takut kepada Allah Ta'ala jika tidak memiliki jika tidak memiliki sifat ini maka ia termasuk orang terpedaya. Yang dia bukan alim, dia bukan faqih tapi sebenarnya dia termasuk di al-maghrur al-maghrurin. Selesai golongan yang pertama dan insya-Allah selepas ini kita akan um, masuk golongan terpedaya yang kedua pula insya-Allah. Wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya. Jumpa lagi insyaAllah.